Baik, saya dah kembali. Dia dah responding. Tak berapa lama, dalam seminit dua dia terus respon. Okay, bila dah keluar macam ni, kita klik apply. Okay, tu kita dapat this. Nampak dia punya tu lebih detail lah in terms of petak. So kat sini dia kurang sebabkan oleh shadow casting. Okay, macam mana dapat dia punya ni? Kita bila klik kat sini, so nampaklah matahari tu kan. Inilah sebabnya kenapa kat sini dia tak apa efisien untuk letak solar panel. Dan kita tahu di surface penerimaan solar radiation dalam kilowatt hour dia, in terms of kilowatt hour dia warna biru ni. So okey lah, not so panas. Bumbung dia panas. Okay, itu untuk solar analysis yang very quick solar analysis tadi. Okay, now saya nak tunjuk lebih detail lagi. Sekarang kita dah ni kena save dahulu. Okay, save. And let's go into the next phase. Okay, saya nak tunjukkan kepada anda macam mana nak buat calculation untuk solar OTTV. Okay, OTTV ke? Yes, OTTV ya. So, saya stop dulu modul ni.